dan salam sejahtera. Bertemu kita lagi dalam siri kedua bagi minggu ketiga webinar Pendidikan Sains dan Matematik Sekolah Rendah Negeri Johor 2021. Terlebih dahulu saya ingin merakamkan penghargaan kepada semua yang hadir pada sesi pagi ini. Untuk makluman para hadirin sekalian, webinar pendidikan ini dianjurkan khas oleh unit Sains dan Matematik Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Ianya merupakan satu bentuk sokongan kepada warga pendidik dalam mendapatkan idea, ilmu dan maklumat dalam melaksanakan pengajaran dan pembelajaran dengan lebih cemerlang. Dapat 17 sesi webinar yang akan berlangsung setiap Sabtu bermula pada 10 Julai hingga 14 Ogos 2021 yang akan disampaikan oleh guru-guru pakar dan cemerlang. Semua sesi webinar ini akan ditayangkan secara live melalui saluran YouTube GSMP, GSMPR Webinar, Facebook Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Johor serta Facebook Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Penyertaan dalam setiap sesi webinar akan melayakkan peserta untuk menerima ICJ, uh, perekodan SPL TPM dan cabutan bertuah Baiklah, uh, izinkan saya untuk mengenalkan penceramah kita bagi sesi kedua ini Beliau dikenali sebagai Mamat Fazli bin Isa ataupun Cikgu Mamat Fazliah Dia uh, terkenal ni daripada SK Taman Bukit Indah, Johor Bahru uh, Tajuk yang akan beliau sampaikan ialah Increase Math Understanding using math assistant. Uh, dengan kata lain, memperkasakan atau meningkatkan pemahaman matematik dengan bantuan atau menggunakan aplikasi pembantu matematik. Kalau kita lihat daripada sinopsis, uh, kita lihat sinopsis, uh, learning tools provided support for math with features like math assistant which helps students understand problem step by step and immersive reader formats which reads equation out loud providing critical support for student with nice and nice next year. Okay, alat pembelajaran ini menjadikan sokongan eh uh, bagi aktiviti uh, pembelajaran uh, matematik seperti math assistant membolehkan pemahaman penyelesaian masalah uh, dalam kalangan murid uh, manakala imersi reader untuk math menyatakan masalah secara lisan okay. memberikan sokongan yang lengkap kepada murid-murid discalculia ataupun dyslexia maknanya ada dari segi pemahaman okay, uh, kita lihat kepada pengalaman eh uh, penceramah kita pengalaman dan anugerah uh, yang pertama ialah Wakil Malaysia ke Global Education Exchange Paris 2019 Ok, uh, Microsoft Innovative Educator Fellow uh, Beliau juga telah menjemputkan Microsoft uh, Innovative Educator Master Trainer Penerima Global Teacher Award uh, 2020 Games Changer in Educate Prop Teacher Award 2019 Anugerah Pematang Cembelang 2016 dan 2020 Uh, ketua penggubal modul pedagogi digital program pembangunan kompetensi guru DG44 dan DG48. Ya, yeah, uh, begitu banyak anugerah dan penganugerahan yang telah tiba. Uh, tanpa membuang masa, dijemput Cikgu Fazli bersama kita. Assalamualaikum Cikgu Fazli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi tuan. Ya, uh, selamat. Okay, pagi. Salam, okay, assalamualaikum Amai. kepada penonton-penonton pada hari ini juga. Ramai yang tak sabar rasanya tu tunggu tu. Cikgu Fazli. Okay, bagaimana okay. keadaan cuaca Cikgu Fazli? Bagaimana keadaan uh, cuaca di sana? Ah, Alhamdulillah dekat luar panas, dalam rumah sejuk lah sebab kita buka ikon uh, eh. Okey, terima kasih. Okey. Okey, uh, tanpa membuang masa saya rasa kita serahkan lah kepada Cikgu Fazli untuk meneruskan okey, uh, dengan tajuk kita pada hari ini. Jadi silakan Cikgu Fazli. Okey, terima kasih Tuan Muhammad Aizam sebab selaku moderator kita pada hari ini. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Okey saya cikgu Fazli uh, dari SK Taman Bukit Edah okey di Iskandar Puteri Johor. So perkongsian kita pada hari ini uh, lebih ke arah uh, Microsoft tools yang dah ada pun sebenarnya dalam uh, laptop tuan-tuan uh, dan puan-puan. So tinggal nak guna saja okey. Dan aplikasi-aplikasi yang saya akan perkenalkan pada hari ini pun uh, adalah percuma okey. So uh, hari ni Uh, so tajuknya agak gempak sikit eh Okay saya menggunakan bahasa Inggeris eh Increase Math Understanding uh, Using Math as Assistant Okay so saya uh, merupakan uh, satu-satunya MIE Fellow Untuk uh, Kementerian Pendidikan Malaysia Okay so tanpa membuang masa uh, Tak nak perkenalkan diri lama-lama Saya akan perkenalkan apps ni ya uh, yang lama-lama sikit eh uh, Okay Okay so hari ini kita akan tengok tiga aplikasi Uh, iaitu uh, Microsoft OneNote, Microsoft Forms dan juga Microsoft Edge Okay dan di akhir nanti tuan-tuan uh, dan perempuan boleh juga uh, untuk redeem code uh, Untuk Microsoft Educator Center punya kredit uh, eh. Okay so tiga aplikasi ni memang dah tersedia dalam uh, laptop tuan-tuan dan perempuan Okay tinggal nak guna sahaja dan kemudian untuk Microsoft Forms Cikgu-cikgu uh, uh, Kementerian Pendidikan Malaysia kita dibekalkan dengan akaun Delima account 5 kita tu bukan sekadar boleh uh, access uh, Google punya apps kita juga boleh uh, access Microsoft punya aplikasi. Okey dan kita boleh gunakan secara percuma sahaja okey. So kita tengok dulu uh, kita akan uh, deep dive ke uh, Microsoft OneNote terlebih dahulu. So saya akan tunjukkan uh, penerangan saya secara uh, slide kemudian saya akan demo sedikit supaya tontonan apa pun boleh Uh, mudah faham. Uh, okay so uh, fungsi Microsoft OneNote ni saya akan fokuskan kepada uh, matematik lah. Okay sebab kita punya webinar pada hari ni adalah uh, ke arah untuk subjek matematik. Okay sebenarnya Microsoft OneNote ni dia punya fu uh, fungsi lebih daripada ini eh. Dan tapi hari ni saya akan uh, highlightkan fungsi-fungsi apa yang boleh membantu guru-guru uh, matematik di sekolah Okey di sekolah rendah okey dan sekolah menengah pun boleh sebenarnya. Okey, yang pertama so dalam uh, Microsoft OneNote ni dia ada fungsi khas eh kita, untuk kita memasukkan simbol-simbol persamaan iaitu equation. So selalunya kalau kita nak buat soalan ke okey uh, so kita perlukan fungsi-fungsi uh, tersebut. Kalau cikgu nak terangkan dalam kelas ke nanti okey uh, kalau cikgu buat PDPR cikgu boleh gunakan Microsoft OneNote ni. Okey. So kemudian Uh, dalam OneNote ni saya terangkan dulu nanti kita baru akan tengok eh so bila saya terangkan ni mungkin uh, cikgu cakap macam mana benda ni eh tapi uh, nanti saya akan terangkan satu persatu macam mana kita nak lakukan benda ni okey yang kedua kita boleh tukarkan canvas yang kosong kepada uh, kertas graf ataupun buku latihan matematik yang buku yang petak-petak tu okey so kita dah jimat tak perlu nak beli buku uh, buku uh, buku graf ataupun kita nak scan buku latihan matematik tersebut Okey, yang ketiga. bila kita mengajar matematik ni, kita akan mengajar bentuk-bentuk 2D eh. Okey, dua dimension. Okey, so kita boleh gunakan fungsi ink to shape. Okey, walaupun tangan kita gegar-gegar lukis nanti, dia tetap akan boleh detect dan dia akan lukiskan untuk kita bentuk 2D yang sebenar. Okey, kemudian yang keempat. Okey, yang keempat ni agak um, menjeronokkan eh bagi saya Okay, fungsi Max eh, dia dapat bantu selesaikan soalan matematik menggunakan artificial intelligence dan bukan sekadar dia bagi jawapan, dia akan bagi sekali jalan kerja eh, jalan kerja. Uh, macam mana nak selesaikan soalan tersebut? Okay, daripada soalan tersebut, okay, daripada soalan yang kita selesaikan tu, kita boleh bina lagi soalan-soalan yang lain yang seakan-akan sama soalan yang pertama. So, kat sini kita boleh buat drilling lah. Okay, sebab dalam matematik kita sangat penting eh, drilling untuk, uh, untuk meningkatkan kefahaman. Okey dan yang keenam, okey dia ada fungsi replay. So uh, bila cikgu dah tulis banyak-banyak tu nanti, okey cikgu boleh replay balik tulisan dia. Dia boleh akan uh, tulis balik satu persatu dia akan tunjukkan. Okey so ada enam function kat sini so saya akan uh, terangkan satu persatu okey. So saya akan switch screen uh, okey. So ini ialah OneNote. Okey OneNote dia ada uh, lapan platform eh okey. Uh, so ada uh, ada OneNote for Windows 10 dia ada OneNote uh, 2016, uh, OneNote for Mac. Okey, siapa yang pakai Macbook. Okey, kemudian dia ada juga untuk uh, web version. Okey. So yang saya gunakan hari ni, okey, macam mana nak dapatkan One, uh, OneNote for Windows 10 ni? Okey, cikgu pergi dekat komputer cikgu bagi yang menggunakan Windows. Okey, klik dekat ni. Kemudian typekan saja OneNote. So kalau cikgu gunakan uh, Windows 10 memang dia dah tersedia Tak perlu nak install lagi dah Okay uh, mungkin cikgu tak pernah nak cubalah sebelum ni uh, Okay So yang tadi saya cakap tadi fungsi uh, yang kedua tadi dia uh, Canvas dia kosong macam ni Okay kosong sahaja Tapi bila kita nak mengajar matematik So mungkin kita perlukan Kita perlu tukarkan kita punya canvas ni Kepada kertas graf ataupun kertas uh, buku, Dalam buku matematik yang petak-petak tu So macam mana kita nak tengok Okey tuan-tuan dan perempuan pergi di bahagian uh, view Okey cikgu-cikgu pergi bahagian view Kemudian dia ada rule line ni Okey Dia di bahagian rule line ni Okey so dia ada di bahagian grid line ni Okey so kalau kita nak tukarkan Kita punya canvas kepada uh, Kertas graf So kita gunakan grid line pertama ni Okey uh, So sekarang dah tengok Dia punya paparan daripada kosong tadi Sekarang dah ada petak-petak uh, iaitu kertas graf Okey Kemudian kalau cikgu mengajar matematik mungkin dah biasa tengok ni kan buku teks apa buku tulis matematik budak-budak uh, kita okey uh, dia petak-petak kecil macam ni okey tapi kalau cikgu-cikgu nak mengajar dalam uh, PDPR so mungkin cikgu-cikgu boleh gunakan petak yang besar sedikit okey uh, so petak yang besar sedikit kemudian ataupun nak besarkan lagi pun boleh okey okey so Uh, Cikgu-cikgu boleh letakkan nombor Okay, kalau nak bezakan mengikut nilai tempat So boleh letak di bahagian kotak-kotak uh, ni Okay, so boleh cubalah nanti dalam PDPR Okay, so kemudian uh, Langkah apa, uh, fungsi yang kedua Yang saya cakap tadi kita boleh uh, masukkan uh, Fungsi fungsi persamaan eh Simbol-simbol uh, uh, persamaan eh, ataupun equation Uh, okay so kat mana kita nak masukkan Kita pergi di bahagian insert Okay dia ada equation dekat sini Okay So ada banyak Simbol kat sini dia ada structure juga uh, Kalau cikgu-cikgu yang mengajar sekolah menengah Mungkin biasalah tengok kat sini Okay uh, So dia ada juga simbol-simbol matematik kat sini Yang kita boleh masukkan uh, dalam Kita punya uh, soalan uh, Okay so kat sini kita boleh gunakan Structure tools ataupun kita boleh Masukkan simbol satu persatu Okay, so kalau nak uh, apa, cikgu-cikgu sekolah menengah mungkin bergunalah untuk yang ini. Okay, kalau untuk sekolah rendah, kita boleh masukkan yang inilah. Okay, fraction. Okay, kalau fraction ni, kita nak letak stack fraction. Uh, so, dekat sini lah. Uh, okay, so nanti kita boleh masukkan. So, mungkin yang kecil sangat. Okay. So, kita kena besarkan sikit nanti. Okay, boleh masukkan nombor. So dalam OneNote ni saya tak suka menaip eh. Okay saya tak suka menaip sebabnya kita boleh kita boleh melukis terus. Kita boleh gunakan uh, pen tools ataupun kita boleh gunakan uh, drawing tablet. Okay kalau cikgu-cikgu yang ada iPad ke ada surface ke yang ada pen. Okay nanti uh, lebih memudahkan cikgu. Okay seterusnya saya nak tunjukkan uh, fungsi ink to shape. Okay so saya pergi balik di bahagian draw. Okey, ink to shape ni dia boleh detect uh, kita punya uh, lukisan. Okey, contohnya saya nak buat segi empat. Okey. Uh, walaupun segi empat sebab saya ni lukis guna mouse eh cikgu. Okey. Uh, walaupun tak cantik tadi, tapi bila saya lepas saja mouse saya, uh, automatik dia akan jadi satu bentuk segi empat yang cantik eh. Okey. Kalau saya nak buat segi empat sama, saya boleh ikut je grid line ni. Okey, di bahagian petak ni Okay, kalau tengok ni saya punya lukisan ni memang sangat tak cantik lah Okay, so bila saya lepas Okay, dia akan jadi satu petak yang cantik Okay, sama juga kalau nak buat segi tiga Okay Okay Yang nak buat bulatan pun boleh Ini macam bujur pula Okay, ni jadi bujur so, Saya kena buat betul-betul lah Okay, nak buat bulatan betul-betul Okay, so dia akan jadi bulatan Okay, uh, kalau selalu cikgu beli pen, uh, dekat sini cikgu boleh pilih lah pen. Uh, pen mana nak? Pen warna biru ke? Okay, nak highlighter ke? Pen warna hijau ke? Okay, uh, pen rainbow ke? Uh, ni kalau rainbow lah. Okay, kita boleh gunakan uh, yang betul, apa? Uh, warna dia rainbow. Kalau nak menanda, boleh gunakan merah kat sini, pen merah. So, boleh tick je lah, write dia. Okay, uh, so ini, ini fungsi uh, ink to shape. So, daripada lukisan freehand, dia akan detect, dia akan uh, cantikkan luk, apa, lukisan cikgu Okay Okay, seterusnya saya akan terangkan uh, mengenai fungsi yang keempat Okay, fungsi yang keempat ni Okay, fungsi mati, apa? Math function eh Okay, bila kita letak soalan dalam ni Kita boleh uh, minta uh, dia selesaikan Okay So, saya akan scroll down lah ke bawah ni Kita tengok yang baru So dia akan ada dekat atas ni. So kalau cikgu nak uh, buat page yang baru dekat sini, just uh, tambah aje. Okey, dia akan add page yang baru. Bila add page yang baru dia akan set default lah, okey, canvas yang kosong. So saya masih nak gunakan uh, canvas yang sama iaitu petak-petak-petak ni. Okey, so math function ni macam mana? Contoh eh, contoh saya buat uh, soalan matematik. Okey, satu uh, per dua, okey tambah, okey kemudian kita tambah dengan tiga uh, per empat, okey sama dengan. Kalau kita mengajar di dalam kelas, okey uh, kita ke, eh, boleh tunjukkanlah cara-cara dia kan, okey sambungkan dulu yang bawah baru boleh tambah yang atas kan, okey. Tapi dalam matematik ni, uh, bila murid kita gunakan di rumah, okay, uh, so dia sendiri boleh selesaikan masalah ni. Okay, kita kena select dulu, ambil yang ini, ada A dengan ni, okay. Select dulu, kemudian kita pilih map kat sini. Okay, so nampak tak kat sini, dia akan detect tulisan kita. First kita tengok kat sini, dia tulis balik 1 per 2 tambah 3 per 4. Kalau Uh, tulisan cikgu tak berapa nak dia tak boleh nak baca. Okey kita boleh fix lah. Okey kita boleh fix uh, ik, apa soalan ni. Okey mandangkan ma uh, tulisan saya ni agak cantik eh. <laughs> Okey dia boleh detect lah satu per dua tambah tiga per empat. Okey so kita boleh uh, select an action kat sini. So kita dah boleh nak bundarkan ke kita nak faktorkan ke tapi kalau kita nak selesaikan kita tekan uh, evaluate. Okey, bila evaluate so kita dapat jawapan dia uh, 5/4. Okey, pecahan tak wajarlah kat sini. Okey. Kemudian dia juga ada bagi jawapan dalam uh, dalam perpuluhan juga. Okey. So takkanlah uh, murid kita nak tahu terus jawapan. So mesti dia nak tahu jalan kerja kan. Okey. Bila dia nak tahu jalan kerja, dia klik dekat sini show step. Okey. So bila kita show step, uh, dia akan dia akan uh, terangkan kat sini. Ada tiga langkah dekat sini. Okay. So, tiga langkah dekat sini seperti mana yang uh, moderator kita cakap tadi, uh, Tuan Azam cakap, uh, dia dapat membantu murid-murid disleksia -murid, uh, dengan uh, diskalkulia okay, dengan ki bila kita onkan immersive reader ni. Okay. So, immersive reader ni, dia boleh bacakan untuk kita. Okay. Okay. <coughs> Okay, ini Immersive Reader. So, Immersive Reader ni sangat berguna juga untuk cikgu-cikgu bahasa Inggeris. Okay, saya tak terangkanlah lebih berlanjut yang itu. Nanti mungkin boleh uh, cuba explore sendiri. Saya akan fokuskan untuk uh, matematik terlebih dahulu eh. Uh, okay, sekarang kita dah ada satu soalan. Iaitu soalan, uh, soalan matematik pecahan. Okay, so kita nak buat soalan drilling eh untuk murid kita. So, kita nak bagi uh, latih tubi, kita nak bagi uh, soalan. Cikgu tak perlu cikgu tak perlu pening-pening kepala untuk uh, buat soalan yang baru sebab dekat bawah ni okey kita ada generate a practice quiz. Okey bila kita klik je generate practice quiz contohnya saya nak uh, 10 soalan yang sama seperti ni. So saya generate sahaja. Okey nanti dia akan detect soalan yang pertama dan okey kemudian uh, okey dah siap soalan dia okey. Okay. So, nampak tak? Kecil sangat pula. Okay. So, kat sini dah ada soalan-soalan dia berserta jawapan. So, murid kita tinggal nak bagi pada murid kita sahaja untuk jawab. Okay. Dan memudahkan kerja cikgu. So, cikgu dah dapat buat penilaian. Apa? Kira dah buat dapat buat PBD lah dalam kelas. Okay. Sebab soalan dah ada kat sini. So, murid kita dia hanya perlu jawab. Okay. Dia perlu jawab. Kemudian... Uh, dia submit saja contoh eh okey saya jawab je lah okey saya contoh saya jawab je okey kalau salah kat sini janganlah jangan apa jangan cakap apa, -apa lah sebab saya main klik je kat sini okey contoh saya klik uh, je jawapan dia contoh ni murid jawab lah eh okey okey kemudian dia akan submit okey kemudian dia boleh view result Okey nampak tak? Dah dapat 40%. So, yang mana uh, putih ni maksudnya dia betul lah. Okay. yang merah ni dia salah. Okey, ni dia, dia salah. Uh, ni saya main tekan dia pun dapat 40% tu belum kira lagi. Okey. Uh, so daripada ni dia betul 4 lah. 4 per 10 so dia dapat 40%. Uh, Okey. Kalau murid kita ada uh, laptop di rumah juga so dia boleh create soalan sendiri berdasarkan uh, soalan apa yang dia nak buat. Tapi soalan tersebut mesti dalam ayat matematik lah. Tapi kalau soalan-soalan penyelesaian masalah dia tak boleh lah nak dia nak boleh tak boleh lah dia nak create sendiri. Okey, soalan-soalan yang jenis ayat tu kan. Okey, yang ini soalan-soalan yang jenis kita buat drilling tu. Okey. Okey, so kita boleh bina soalan matematik dengan mudah saja macam ni. Okey. So kita so kalau saya nak buang saya klik kat sini, so saya pangkah. Okey. Kemudian contoh kalau saya buat soalan, uh, soalan okey saya contoh saya buat soalan pecahan lah eh. Eh pecahan eh perpuluhan perpuluhan. Contohnya satu per satu perpuluhan dua. Okey, eh ini kita nak terangkan dalam kelas. Okey, satu perpuluhan dua ataupun kita panggil satu poin dua tambah okey, tiga poin lima. Okey. So, kita boleh uh, terangkan dekat sini, ok. So, cikgu laburkanlah sikit duit cikgu boleh beli ni ya. <laughs> boleh beli apa, tablet apa, drawing tablet ataupun uh, yang ada pen tu, ok. Uh, ni saya melukis, saya menulis ni gunakan mouse sahaja eh. Ok, so kat sini kita terangkanlah, ok. 2 tambah 5, 7, ok. Uh, titik, 1 tambah 3, 4. Ok, kita dapatlah 4 per 7. So yang ini kita boleh uh, select dia okay, untuk kita uh, play balik. Okay, kita boleh uh, kita boleh replay. Okay, so kita select sini. Nampak tak? Dia akan play balik uh, jalan kerja kita tadi. Okay. So kalau murid so murid kita kalau dia buat okey uh, selalunya kalau orang cakap bila gunakan teknologi ni dia banyak shortcut dia nanti takut murid meniru lah apalah tapi bila dalam ni kita boleh tengok balik jalan kerja murid kita so, dia akan tulis so betul lah step dia okey, dia tuliskan atas dulu yang dia yang bawah kemudian dia samakan dia punya titik perpuluhan kita boleh play balik okey, so kita boleh replay balik jalan kerja tersebut kalau kalau macam kita, kita kelas tu dalam PDPR kan, okay? kita dah buat jalan kerja kat sini, ada pula budak, cikgu ulang cikgu, ulang cikgu. Okay? so macam mana? Ha, kita boleh replay balik lah, so memudahkan kerja kita. Okay? Ha, tengok balik, okay? tengok balik, replay apa yang cikgu buat. Okay? So membantulah cikgu-cikgu matematik. Okay? Soalan-soalan uh, bu, sekolah dengar taklah kita fokuskan untuk uh, matematik sekolah rendah. Eh? Okay? Dalam ni dia boleh selesaikan Persamaan-persamaan jugalah Okay Pengamiran lah apalah So Kita boleh letak dalam ni Okay So ini Fungsi re replay Okay So tadi Kita dah tengok Ke Enam-enam fungsi Okay Fungsi yang pertama tadi Kita tengok di bagian Kita nak insert Equation symbol Okay And then yang kedua Kita nak tukarkan canvas ni Okay Canvas ni saya gunakan Buku petak-petak-petak kalau nanti dah sekolah nanti okey bila dah sekolah nanti a uh, cikgu-cikgu kalau matematik cikgu-cikgu mat dia nak pakai we ni tak adalah dia nak kena usung kertas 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 graf ke okey bawa projektor dengan uh, laptop okey bila kita tembakkan di, di skrin putih kat depan tu nanti dah terus kita boleh uh, ada ada buku peta-peta sama seperti uh, murid kita okey So kalau dah ada whiteboard nah kita tembakkan dekat whiteboard terus. So uh, budak kita pun senang nak tengok. Selalunya dekat whiteboard uh, tulisan apa uh, main bersambung-sambung je tapi bila murid kita dia nak menulis dalam uh, buku peta-peta kadang dia tak faham dekat mana nak letak, kat mana nak letak. So kalau dia tengok kat sini so memudahkan lah. Ha uh, okay. Kemudian uh, bila dah ada peta-peta macam ni kita juga kita boleh uh, kita boleh uh, apa kita boleh masukkan shape eh. Okay. Kalau kita nak buat uh, graf ni. Okay. Uh, so yang inilah. Kita, okay. Sekarang dah ada belajar apa koordinat lah apalah. Okay. Uh, part CX dan part CY ni kita boleh masukkan juga dalam ni. Uh, okay. So tak perlulah nak garis seret macam ni. Lepas tu garis ni pula. Sebab dia memang dah ada. So kat mana kita nak masukkan? Kita pergi di bahagian draw. Ambil shape. Okey, kemudian kita boleh ambil graf ni. Okey, paksi X dengan Y ataupun kita nak uh, kita nak bentuk L ni ke ataupun kita nak bentuk tambah ni. Okey. So, kalau kita nak pilih yang ini pun boleh juga. So, kita tarik je lah. Okey, kita nak panjang macam mana. Okey, contohnya paksi ni lebih panjang. Okey, kemudian kita tambahkan sendirilah dia punya sengat-sengat dia tu. Okey. So, kita dah ada garisan kat sini. So, kita pun mudah sebenarnya untuk cikgu-cikgu matematik. Okay, so ini untuk uh, untuk orang panggil apa? untuk OneNote. Uh, kalau tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan-puan dah puan -puan, faham, kita ke aplikasi yang seterusnya. Okay. So kita balik kepada slide kita. Okay, kita akan tengok Microsoft Forms pula. Mungkin cikgu-cikgu dah biasa eh, menggunakan uh, Google Form. Eh. Okay, uh, sekarang saya nak perkenalkan pula cikgu Microsoft Forms. So why not kita cuba je. Okay, kita sebagai cikgu ni kita boleh gunakan saja apa-apa aplikasi yang penting dia dapat membantu membantu murid-murid kita faham dia dapat bantu mudah-mudah memudahkan kerja kita okey ha, itu dah cukup sebenarnya okey okey so dalam microsoft forms ni okey dia dapat bantu okey yang pertama fungsi dia dia okey kita boleh masukkan equation okey seperti macam mana ada dalam um, apa dalam OneNote tadi OneNote tadi mungkin kita nak buat kita nak buat Secara penerangan eh. Secara penerangan. So kita akan menggunakan OneNote. Okey tapi kalau kita nak bagi kita nak kita nak bagi nak bagi jalan apa kita nak bagi soalan kepada murid kita. Kita nak bina sendiri soalan. Kadang-kadang kita nak buat uh, equation tu susah. So uh, kita boleh masukkan dalam Microsoft Form ni. So saya terangkan dulu nanti baru kita deep dive dalam uh, apps dia sebenar okey. So kemudian uh, bila kita bina soalan Okay, bila kita dah bina soalan, selalunya bila kita bina soalan uh, MCQ lah, multiple choice question kan, soalan objektif, kadang kita nak fikir soal jawapan dia eh. Okay, bila kita dah bina soalan, kita nak kena fikir pula pilihan jawapan dia. Tapi dalam Microsoft Form ni, dia tolong suggestkan pilihan jawapan. Okay, uh, nanti kita tengok macam mana nak masukkan. Okey, kemudian aa, sama seperti aa, soalan apa dalam OneNote tadi, bila kita letak soalan pertama, soalan-soalan seterusnya dia akan bagi cadangan soalan-soalan yang lain dan juga jawapan berdasarkan soalan pertama yang kita bina. Okey. Dan yang keempat ni, okey, berbanding kita bagi dalam bentuk kertas atau buku, kita nak kena tanda sendiri satu persatu kan? Okey, tapi bila kita letak dalam Microsoft Form ni, dia akan tandakan terus dan murid akan dapat markah terus berapa peratus dia dapat, berapa betul dia dapat. Okay. So, ini empat fungsi uh, untuk cikgu matematik. Okay. Uh, so, cikgu lain dia tak bolehlah terbina macam ni. Eh. Okay. So, uh, saya akan terangkan. Okay. Saya akan buka uh, Microsoft Edge. Okay. Okay, ini Microsoft Edge ataupun kalau nak buka gunakan Google Chrome pun tak ada masalah kalau nak buka guna safari pun boleh. Okey, buka mana-mana uh, internet browser yang cikgu suka. Okey. Uh, so uh, sekarang kita kadang, kadang dah terbiasa gunakan uh, gunakan Google Chrome kan. So saya gunakan Google Chrome. So saya buka tab yang baru. Okey, kat mana nak access Microsoft Form, kita pergi di bahagian uh, office office.com. Okey. So kalau cikgu-cikgu yang tak biasa nak gunakan lagi, okey pergi office.com, boleh sign in menggunakan akaun Delima kita. Okey, boleh gunakan tak ada masalah. Okey, macam saya ni dah dah biasa guna. So dia tak perlu nak minta lah untuk sign in. Uh, cara untuk sign in tu nanti cikgu tekan je sign in, nanti boleh terus akan jumpa paparan dekat sini, okey. So, dia uh, aplikasi tersebut akan berada di sebelah kiri ni ok kalau cikgu tak biasa takkanlah nak klik satu persatu mana microsoft forms ok tak perlu nak risau uh, pergi dekat search kat atas ni ok typekan saja forms uh, ok forms uh, tu dah ada keluar eh microsoft forms ok so just klik dekat situ uh, ok so microsoft forms ni dia ada dua jenis eh ok dia uh, dia beza uh, dia ada quiz Okay, kemudian dia ada form. Uh, apa beza quiz dengan form ni? Okay, quiz ni untuk kita buat soalan-soalan penilaian terhadap uh, murid kita dan dia boleh uh, auto mark lah. Okay, dia boleh marking siap-siap. Okay, kalau form ni, uh, form ni untuk kita collect data. Kita contohnya macam borang kehadiran ke, okay, uh, borang pendaftaran ke, itu beza dia quiz dengan form. So, untuk buat soalan matematik ni, kita akan gunakan klik uh, dekat new quiz. Okay selalunya dekat kuis ni kita akan namakan lah okay uh, latihan pecahan okay. Saya akan sekejap eh saya besarkan sikit skrin, skrin saya ni okay supaya cikgu boleh nampak dengan mudah. Okay so uh, ini tajuk dia okay mungkin soalan yang pertama ni cikgu nak tanya apa nak tanya nama ataupun kelas ke uh, yang itu saya tak terangkan lah okay nanti boleh je masukkan. Okey sekarang saya nak uh, terangkan macam mana kita nak masukkan soalan matematik. Okey, selalunya soalan matematik dalam ni untuk memudahkan kerja kita kita akan buat soalan uh, objektif supaya dia boleh terus klik je A B C ke A ke B ke C ke D. So saya pilih uh, multiple choice. Okey, so multiple choice kat sini. So dia akan keluarlah soalan pertama ni dia akan tulis question kat sini lah untuk kita masukkan soalan kita. Okey. So Uh, tak perlu nak uh, ni. Okay, cikgu klik dekat tiga titik dekat sini. Okay, klik dekat titik tiga titik ni. Kemudian tekan uh, max. Uh, okay, bila tekan max. Okay, so kita akan masukkan equation kita di di sini. Uh, okay, contohnya saya nak buat soalan uh, latihan pecahan kan. So, saya buat uh, satu. Okay, dia tak ada per eh. Per dia cikgu kena gunakan uh, slash. Okay, satu per. Dua. Okey. Kemudian uh, tambah. Tambah berapa? Tiga per empat lah contohnya. Okey. Tiga per empat. Okey. Kemudian sama sama dengan. Okey. Nampak tak? Uh, so dia terus buat bentuk pecahan. Bukannya dia slash slash. Okey. Memang dia buat bentuk pecahan sendiri. Okey. Satu per dua tambah tiga per empat dekat sini. Okey. Kalau dah betul tekan okey. Okey. Kemudian kan saya cakap tadi. Fungsi dia, dia akan bagi, dia akan bagi pilihan jawapan. Betul tak? Ah, dia ada bagi. Ada empat pilihan jawapan kat sini. Cikgu tak payah nak pening-pening kepala. Cikgu add all sahaja. Okey. Ah, ini pilihan jawapan dia. Yang betulnya ialah yang pertama ni. Okey yang ini jawapan yang pertama, correct answer. Okay, yang lain-lain ni kira soalan-soalan yang salah lah pilihan jawapan dia. Okay, kan mudah kan kerja cikgu kan? Cikgu dah masukkan, dia dah tolong, tolong, tolong suggest pilihan jawapan. Okay, mudahkan kerja cikgu lah. Okay, kemudian cikgu nak tambah soalan seterusnya. Okay, takkanlah nak bagi satu je soalan kat murid, betul tak? Okay. So sebelum kita teruskan, cikgu boleh masukkan point. Kalau jawab kat sini betul berapa markah? Kalau contohnya satu soalan ni cikgu saya nak bagi dua markah. Okay so dia akan dapat dua point lah. Okay ha, so dapat dua point. So saya tambah soalan seterusnya. Okay bila saya tambah je soalan nampak tak dia akan bagi question ideas. Ha, okay dia akan detect soalan yang pertama dia akan suggest suggest soalan yang seterusnya. Okay dia bagi tiga soalan. Okey, kita kat sini kita boleh tengok ada satu per dua tambah tujuh per empat, Sat, dua per tiga per dua tambah empat per tiga, tiga per dua tambah satu per empat. Okey, uh, kalau cikgu nak senang-senang kan, cikgu add all saja. okey. Uh, add all, so dah siap soalan cikgu. Nampak tak? Dah ada empat soalan. Uh, okey. Uh, so dekat sini dah ada dah ada empat soalan. Kalau cikgu tak rasa tak, eh, tak cukup lah lagi. So tambah lagi add new. Okay. So kita buat multiple choice juga. So nanti kita boleh buat soalan seterusnya. Okay. Contohnya kat sini kita nak buat soalan uh, soalan okay. soalan perpuluhan pula contoh lah eh. Okay. 2.5 okay. Tambah uh, 1.36 okay. Sama dengan Okey kita tekan okey. Dan dekat sini pun dia ada bagi uh, suggested result. So maksudnya kat mana satu jawapan dia yang betul. Okey cikgu tak payah nak pening-pening kepala. Okey cikgu tekan add all je. Okey dah mudah dah cikgu. So dekat sini kita boleh uh, kita boleh bagi feedback eh. Kita boleh uh, bila dia pilih jawapan ni kita boleh uh, letak tahniah kerana Tanya kerana menjawab soalan dengan betul. Ini feedback. Okay. Dia pun seronok lah. Okay. Dia jawab betul kemudian dia dapat pula feedback daripada cikgu dia. Okay. So bila kita add lagi soalan. Okay. Dia pun bagi juga question ideas. Okay. Uh, so. Kat, nampak tak kat sini dia akan bagi tiga lagi question ideas. So kalau saya macam ish. Macam tak, tak sesuai je soalan yang pertama ni. Sebab um, uh, bercampur kan. So saya antik je. Okey, uh, saya apa saya tik saja. Saya saya tak tik lah yang soalan yang pertama ni. Okey. So saya add selected. So maksudnya saya tambah dua soalan ni sahaja. Okey, saya add selected. Okey, dah siap soalan seterusnya. Okey. Okey, so ini uh, apa yang ada dalam dalam Microsoft Form. Okey. So dia akan memudahkan kerja cikgu dan cikgu pun boleh dapat soalan-soalan uh, apa yang cikgu nak. Kadang-kadang kita nak gunakan soalan-soalan dalam kahut ke boleh juga pakai dalam tu. Tapi kadang, -kadang kita nak soalan-soalan yang tak mengganggu sambil dia main games eh. Okay, kita nak dia menjawab soalan sahaja. So kita boleh gunakan jenis-jenis macam ni lah. Okay, Microsoft Forms. Okay. So Dah siap ni, contoh dah siap. Okey, nampak tak ada 14 poin, so maksudnya ada 7 soalan lah. Okey. So macam mana cikgu nak bagi dekat student cikgu? Cikgu tekan share dekat sini. Okey, cikgu copy je link ni. Okey, kalau panjang sangat cikgu boleh tolong shorten kan. Okey, shorten kan. Kemudian cikgu copy dan cikgu uh, paste lah dalam WhatsApp ke, Telegram ke. GC ke, okay, kalau Microsoft Teams ke, kalau cikgu nak bagi dalam bentuk apa QR code pun boleh, okay. Uh, so, klik je, dia akan auto generate QR code untuk cikgu. Okay. Kemudian, uh, boleh bagi je QR code. Sebab budak sekarang pun dia dah pandai dah QR, QR code ni. Sebab apa, sejak-sejak ada My Sejahtera ni kan. Okay. Uh, dia dah biasa tengok QR, QR code tu. Mungkin sebelum ni dia tak biasa tengok ke. Okay. Itu kita dah tengok aplikasi yang kedua Okay, so sekarang kita nak tengok aplikasi yang ketiga Okay, kita tengok uh, aplikasi yang ketiga iaitu uh, Microsoft Edge Okay, kalau dulu bila kita install je Windows dalam uh, laptop kita, Kita akan dapat Internet Explorer Okay, dulu Internet Explorer dulu siapa pun tak nak guna Sebabnya lambat lah, dia loading lah, dia berpusing-pusing lah Uh, tapi sekarang Microsoft dah gantikan uh, okay? Uh, Microsoft dah gantikan uh, Microsoft apa uh, internet explorer tu dengan Microsoft Edge okey uh, Microsoft Edge ni sama sahaja platform dia uh, dengan Google Chrome dia menggunakan uh, Chromium eh? dia punya back end tu sama iaitu dia menggunakan Chromium Microsoft Edge ni pun dia pakai Chromium Uh, Microsoft apa uh, Google Chrome pun dia menggunakan Chromium juga. So dia sama saja. So dia tak ada masa apa dia berat ke tak berat ke sama je. Okay. So dalam uh, dalam Microsoft Edge ni, okay, mungkin cikgu-cikgu tak biasa guna tapi kalau dah ada Windows 10 tu, okay, uh, kalau belum install lagi nanti boleh install. So dia ada fungsi eh, Map Solver. Okay, bila kita Google, apa bila kita search sahaja soalan-soalan, kalau dalam Microsoft Edge ni dia tak gunakan uh, Google Google Search eh sebagai search engine dia, dia menggunakan Bing. Okay. So bila kita cari je soalan-soalan, okay, kita boleh gunakan fungsi Math Solver untuk dapatkan, uh, untuk dapat, uh, untuk selesaikan uh, soalan matematik. Okay. So fungsi Math Solver ni dia dapat menyelesaikan soalan-soalan matematik. Okay. Uh, kalau soalan-soalan biasa tu Mungkin kita boleh jawab dengan mudah lah Okay Tapi kalau kita ada anak sekolah menengah ke Okay Kadang soalan sekolah menengah sekarang kan uh, Mak ayah pun garu kepala nak nak Apa cikgu Walaupun mak ayah pun cik, uh, cikgu okay, Tapi kadang garu kepala juga nak selesaikan tu So kita boleh gunakan max solver tu Nanti saya akan tunjukkan uh, Okay Kemudian dalam uh, math Solver ni, okay, soalan matematik ni kita boleh masukkan secara manual dengan cara kita type ataupun kita boleh gunakan selection tools. So kita pilih sahaja soalan apa yang kita nak. Okay. Dan kita boleh pilihlah daripada Bing search tersebut. Okay. Dan soalan-soalan tersebut, dia bukan setakat uh, bagi jawapan, dia akan bagi jalan kerja sekali. Okay, so bolehlah membantu kita. Okay, bila kita dah selesaikan soalan tu, matematik sebut, dia akan bagi cadangan video dan juga penerangan lanjutan. Macam mana nak selesaikan soalan tersebut dan juga dia akan bagi cadangan-cadangan laman web yang berkaitan. Okay, laman web-laman web mengenai soalan matematik yang berkaitan. Okay, so ada empat function dekat sini. So saya akan, aa, sekarang kita akan ke tengok dekat Microsoft Edge. Eh. Okay, so kalau cikgu tak tahu macam mana nak cari Microsoft Edge, pergi je dekat button apa macam kanta ni. Okay, uh, type saja Edge. Uh, E-D-G-E. -E. Okay, uh, ni macam ni lah. Okay, uh, ada macam untuk uh, E ni. Okay, so boleh klik kat situ. Okay, so saya dah buka. Okay, so by default dia akan keluar macam ni lah. Okay kita boleh kita boleh sync kan akaun kita dan kita boleh import segala data-data kita daripada Google Chrome masuk dalam ni juga. Tak ada masalah. okay. So contoh eh saya nak cari soalan okay soalan pecahan okay ha, pecahan tahun enam okay so hari ini saya menggunakan soalan pecahan je tahun enam eh okay contoh bila kita search okay kita akan nampak di bagai image ni kan okay mana soalan saya nak ambil ni? Okay uh, contoh ni soalan ni Okay saya jumpa soalan ni 127 persepuluh Tolak 36 persepuluh Tolak 55 persepuluh So saya nak gunakan fungsi Map solver ni so macam mana saya nak gunakan Okay saya pergi dekat Tiga titik di penjuru sebelah Kanan atas ni di bawah pangkah ni Okay so Boleh nampak kesel saya ni okay, Saya klik dekat tiga titik tu Okay so tak ada dekat sini so macam mana nak cari uh, Okay so kita boleh uh, more tools ni Okay uh, ni ada Okay map solver Okay kita on kan map solver Okay so dekat sini nampak tak dia suruh uh, drag apa pilihan jawapan Pilihan soalan so kita boleh drag je Contohnya saya ni highlight kan ni uh, Okay ini soalan dia Okay. Kemudian bila dah select dia akan keluar dekat sini. Okay. Kita boleh solve. Okay. Kita solve. Okay. Uh, dia akan detect dulu soalan tersebut. Seratus dua puluh tujuh per Kita boleh double check lah. Seratus dua puluh tujuh per sepuluh. Tolak tiga puluh enam per Tolak lima puluh lima per Okay. Dan kita boleh solve lah. Okay. Dekat sini dia ada dia ada ada. Uh, okay. So kita boleh uh, show uh, solution step. Okay. Uh, dekat sini. Uh, dekat sini kecil sangat kan? So saya boleh besarkan eh. Saya klik dekat sini. View solution in the new tab. Okay. Uh, ini, uh, ini, ini dia punya jalan kerja. Uh, okay. So nampak tak kat sini dia bagi penerangan. Tapi dalam bahasa Inggeris lah cikgu. Tapi tak apa sebab dia ada immersive reader. Kita boleh translate ke bahasa Melayu juga. Ha, uh, kejap lagi saya tunjukkan macam mana. Okay so kat sini. Ha, uh, kejap saya besarkan. Tak berapa, berapa nampak tulisannya. dia. Okay. So dekat sini dia tulis kat situ since 127 per 10 and 36 per 10 have same denominator okay so boleh terus tolak je lah uh, okay so terus-terus tolak okay uh, so dapatlah jawapan dia okay pun dia tolong kecilkan juga okay selalunya bila budak dia jawab soalan pecahan ni kadang dia tak kecilkan kan okay dia main letak je ini dah apa, -apa? dia tak bagi, apa dia tak letak apa dia tak bagi jawapan yang terbentuk termudah dan sebutan termudah Okey, tapi yang ini pun kita kena tukarkan uh, tukarkanlah. Okey, kadang pecahan tak wajar ke, okey dari 18.5. So dia mudahkan kat sini. Okey. So kat sini, okey kalau kita tengok, nampak tak dia ada titik dah? Okey dan dia juga bagi jawapan dalam uh, dalam perpuluhan juga. Okey, kemudian kita boleh tengok kat sini dia akan bagi suggest apa suggestion untuk video uh, macam mana? Macam mana nak uh, macam mana nak selesaikan soalan ni? Okey. Kalau dia mungkin dapat membantulah murid kita Okay Kemudian dia ada bagi juga worksheet Okay Daripada web search ni Okay uh, So cikgu bolehlah Manfaatkan benda ni Okay So dia ada bagi juga Okay Worksheet Kemudian dia bagi juga Similar pro apa Similar problems Daripada web search uh, Okay uh, Ni kat sini Okay uh, So kita boleh tengok lah More item kalau kita nak tengok lagi Okay Okay uh, So kalau kita nak tengok more videos lagi, kita boleh tengok lagi more videos. Okay. So kat sini dah dapat membantulah murid-murid kita. Okay. Sebab uh, Microsoft Edge ni kalau ada komputer Windows 10 je uh, kita boleh, uh, boleh install. Okay. Tapi kalau macam kat rumah uh, ada MacBook ke okay. kalau tak boleh kan. So boleh juga. Boleh install juga Microsoft Edge ni eh. Okay. So dekat sini saya nak tunjukkan dalam uh, immersive reader. So kita boleh uh, tukarkan juga dalam bentuk immersive reader. Okay. Adoh, dia tak boleh baca teks keren ni sebab dia pun terlalu kecil. Okay. So immersive reader ni sebenarnya fungsi dia sama seperti yang dalam uh, dalam OneNote tadi. Uh, okay. So ini function dia. Okay. Kita boleh kita boleh uh, masukkan. Okay. So kat sini kita boleh ni lah. Okay. Untuk algebra calculator ke. Okay. Trigonometri calculator ke. Kita boleh gunakan dalam ni. Okay. Ni dah ada. Uh, okay. Yang ni saya tak fokuskan lah sebab yang ni ke arah sekolah menengah kan. Okay? Uh, kalau cikgu perlukan mungkin cikgu boleh gunakan. Okay so saya kembali balik tadi. Okay, ni saya pangkah lah. Okay. Uh, ini soalan dia tadi. Okay, dan dekat sini dia ada jalan penyelesaian dia. Okay, pastikan soalan tersebut uh, jelas lah. Okay? Yang ini pun kita boleh selesaikan juga. Contoh... Uh, saya nak select uh, soalan yang seterusnya. Okay. Saya select soalan. Soalan ni. Okay. Uh, okay. Kemudian kita boleh solve. Okay. Dia akan detect dulu soalan kita. Okay. Uh, ini soalan dia samalah. Yang ini cuma dia tukarkan. Okay. Yang ini uh, pun nombor bercampur kan. Okay. Yang ini pecahan tak wajar. Okay. Uh, last kali patutnya dapat 3, 6, 10. Okay. Uh, 6 per 10 ni pun boleh kecilkan lagi kan Okay so itu uh, ni kita boleh pilih juga soalan-soalan yang lain Okay kalau rasa tak ada pilihan soalan dekat sini kita boleh uh, key in sendiri soalan kita kita boleh uh, ni kita boleh uh, type saja matematik problem kita tu okay contohnya kita nak uh, satu uh, perpuluhan tiga enam sembilan Kemudian kita speed. Eh kejap. Kita apa? Angkat. Okey. Kita tambahkan dengan dua perpuluhan tiga enam sembilan. Okey. Sama dengan. Okey. So kita solve problem dia. Okey. So dah ada jawapan dekat sini. Okey. So. um. Ini ketiga-tiga tools yang saya uh, cadangkanlah cadangkan lah pada hari ini. Okay. Uh, so cikgu boleh gunakan, boleh cuba. Dan ketiga-tiga aplikasi yang saya highlightkan hari ini adalah percuma sahaja. Boleh gunakan sahaja. So tak ada masalah lah cikgu nak gunakan. Okay. So uh, saya kembali ke slide saya. Okay. So saya dah terangkan ketiga-tiga aplikasi. Yang pertama Microsoft OneNote, yang kedua Microsoft Forms, yang ketiga Microsoft Edge. Okay. So cikgu-cikgu yang dah biasa dengan portal uh, Microsoft Educator Center, cikgu-cikgu boleh uh, redeem code untuk hari ini sebab saya merupakan salah seorang uh, Microsoft uh, Master Trainer, MIE Master Trainer. So hari ini cikgu bukan sekadar dapat uh, kredit SPL KPM eh Okay, cikgu-cikgu juga akan dapat uh, point untuk training dalam uh, Microsoft. So kalau cikgu-cikgu yang tak biasa, okay, uh, gunakan MEC Cikgu-cikgu boleh pergi dekat education.microsoft.com. Okay, ini websitenya. Okay, boleh boleh screenshot ke, boleh save ke. Okay, nanti boleh masukkan kemudian. Okay, education.microsoft.com. So cikgu boleh buka lah dekat cikgu punya uh, Chrome ke. Nanti kemudian cikgu sign in. Okey bila dah sign in nanti keluarlah muka cikgu ke ataupun nama cikgu kat sini cikgu klik dekat sini kemudian cikgu uh, redeem achievement code okey so cikgu boleh dapatlah okey uh, batch satu hari ni daripada uh, course yang saya bagi hari ni okey uh, so setakat itu saja saya ke, serahkan kembali kepada uh, moderator okey ba terima kasih Cikgu Fazli, satu konsen yang sangat menarik. Eh, saya pun teruja sebenarnya tu. <laughs> uh, banyak benda yang kita tak tahu. Okay, baik, uh, kita lihat daripada penjelasan uh, Cikgu Fazli tadi kita tengok ada Mac Mansion kan untuk gunakan untuk OneNote, kita gunakan untuk Microsoft Form, okay? kita gunakan Microsoft Edge. Tapi uh, persoalannya kita boleh tak? Uh, untuk sakit lain lah, kita cerita pasal Mac kan. So, untuk mm -hmm. lain tu mungkin ada juga yang nak tahu tu kan. Biasanya yeah. boleh atau tidak digunakan. Maksudnya uh, boleh tak digunakan tu. Okay, uh, untuk OneNote ni, dia satu lagi untuk immersive reader ni dia sangat berguna untuk, uh, untuk orang panggil apa ni, untuk cikgu-cikgu bahasa Inggeris. Okay, uh, dia, dia sangat berguna untuk bahasa Inggeris sebab dalam tu kita boleh uh, ajar part of speech, kemudian dia ada grammar juga. Okay, uh, kemudian dia boleh translate the, the whole document uh, kepada bahasa Melayu. Okay, dan dia boleh support sehingga 64 bahasa eh untuk immersive reader ni. Okay. So, uh, bahasa Arab pun ada, bahasa Cina pun ada, uh, bahasa Tamil pun ada, okay. Uh, kalau cikgu-cikgu yang suka tengok cerita K-pop tu, okay, bahasa Korea pun ada, okay. Uh, okay. Dan translation maksudnya ni, uh, translation dia agak, apa, uh, agak accurate, eh. Okay. Okay. Maksudnya boleh digunakanlah, eh, untuk saja saja lain. Ya, yeah, betul. Okay, bye. Ada soalan daripada Ustaz ya mungkin uh, nampak pujian pujian saja ni. Juga uh, <laughs> Fazli tahniah terima kasih juga lah eh kepada penonton kat sana di luar sana eh yang menyokong kan. Mungkin uh, kita melihat bahawa mungkin ada soalan Ustaz. Okay, terima kasih atas perkongsian. Uh, okay. Uh. Oh ada satu soalan oh, eh soalan bergambar boleh ke macam, -macam Okey uh, boleh juga. Kita boleh masukkan juga gambar juga dalam tu. Okey uh, sebab saya pun uh, ber, uh, untuk SK Taman Mungkin dah Uh, pada tahun 2020 kita meng, uh, kita ada buat uh, penilaian okey bukannya uh, kita buat pentaksiran lah, okey bukannya peperiksaan sangat kita buat pentaksiran untuk keseluruhan murid-murid uh, di SK Taman Muki Indah kita menggunakan microsoft form ni so semua satu sekolah kita menggunakan microsoft form ni dan sebenarnya pentaksiran tu berjaya dicapai oleh 94% uh, murid Di Taman Mukti dah so 94% pers lah yang jawab soalan-soalan tersebut Okay, dia mesra pengguna juga. Okay, okay, okay. Baik, satu lagi soalan. Mungkin uh, saya boleh kongsikan. Uh, kalau saya ni uh, tidak menggunakan Windows 10 dan tidak punya OneNote. For Windows 10, bolehkah saya gunakan Mac Function dalam OneNote? Uh, ah, okay, boleh eh. Ah, siapa yang gunakan Chromebook uh, ke? Siapa yang gunakan apa? Siapa yang gunakan Macbook ke? Apa? Apple ke iMac ke? Okay. So, dia boleh pergi ke uh, office.com. Okay, uh, mungkin saya boleh demo sikit lah. Okay, mungkin when, uh, Rustia boleh tolong naikkan saya punya saya punya screen. Okay, uh, contoh saya buka OneNote saya ni. Okay, so saya buka OneNote ni. Okay, so apa, rasa uh, perasan tak apa yang saya buat dekat OneNote ni dia akan masuk, sama juga masuk. Okay, dia takkan hilang lah. Okay, Uh, dia tak ada istilah, dia tak ada istilah tiba-tiba hilang eh Dalam benda ni sebab so dia akan synchronize So kat sini kita boleh juga gunakan Okay kita pergi di bagian draw Kita boleh masukkan kita punya uh, Apa? Kita punya soalan tadi eh Okay contohnya okay uh, Contoh mudahlah 1 per 2 tambah 1 per 2 Okay sama dengan Okay uh, kita pergi select, kita select dulu Okey, kemudian kita buat max function ni. Okey, dan kita boleh selesaikan juga. Okey, so kita boleh so solution step juga dalam ni. Okey. So, uh, boleh guna browser je kalau tak kalau tak install. Kan balik cari tak jumpa kan. Eh, mana? Cakap ada, cakap ada. Okey, tapi tak apa. Jangan berajuk lah kalau tak boleh tak ada tu. Uh, boleh buka dekat Google Chrome ke, buka dekat Microsoft Edge ke. Okey, buka office.com. Okay, kemudian uh, masuk ke OneNote. Okay. nak right, Cikgu Fazli. Terima kasih. Satu perkongsian yang sangat menarik. Saya rasa uh, boleh lagi ke urus dia? Ataupun uh, kita tutup sesi kita pada hari ini? Ataupun ada lagi soalan? Ada soalan tu, Cikgu Fazli. Okay. Antara dia Google antara, antara, Google Form dengan mana lagi okey. Dia tak ada mana lagi okey. Dia saling melengkapi. Okey. Ah. <laughs> dia saling melengkapi. Kalau apa yang tak boleh buat dekat Google Form tu kita buat dekat Microsoft Form. Ah. Kalau apa yang tak boleh buat dekat Microsoft Form Kita kita pergi Google Form. Tak ada masalah cikgu. So kita ah, okay. tak adalah kita prefer kepada satu apa? Uh, satu orang panggil apa ni satu yeah. uh, satu app saja kalau macam tengok Google apa Microsoft Form ni Uh, dia lebih, uh, kira dia lebih clean lah okay uh, So kalau kat sini pun kalau cikgu nak letak team ke Contohnya ajar uh, matematik ke ataupun sains ke uh, Kita boleh letak background terus kat sini okay uh, So dia saling melengkapi dia tak ada mana lagi okay? Yeah, yeah. okay Mana yang rasa, yang mana cikgu rasa mudah untuk cikgu pun lagi baik kan Ya yeah, betul Ya yang... betul yeah, yeah. Okey, saya rasa okey satu perkongsian saya rasa masa kita pun uh, dah menghampiri. Okey, dah menghampiri. So saya rasa terima kasih sekali lagi a uh, Cikgu Fazli. okey, sama-sama. Okey, uh, okay. kepada cikgu-cikgu di luar sana. Okey, terima kasih Cikgu Fazli. Okey, sama-sama. Terima kasih alhamdulillah. Terima kasih kerana memberi uh, JPN Johor uh, kerana apa? Kerana memberikan peluanglah kepada saya untuk buat perkongsian pada hari ini. Okey, terima kasih. Okey, nampaknya kita dah berada di akhir persembahan uh, uh, kita. Okey, terima kasih kepada semua yang telah mengikuti uh, sesi kedua ini uh, dan terima kasih atas respon dan soalan-soalan yang telah diajukan. Okey, terus bersama kami untuk seri ketiga webinar pada minggu ini yang akan bersiaran sebentar lagi. Okey, jangan lupa untuk subscribe uh, saluran YouTube DSMPR webinar, like dan share video-video kami. Okey, akhir sekali jaga diri, uh, jaga SOP dan jaga integriti. So, wabillahi taufiq wa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi selepas ini. Terima kasih.